Yo. Nah, nampak nampak belakang aku lah. Saya bantai yang Arif. Saya bantai yang ini. Oh, tanah dengan saya. Okey, tanah dengan air dia. Kita apa begini? Okay. Aduh. Habis. Dah. Feel free to change your loadout because might not doing this anymore. Choose wisely on your weapon. Apa salah aku speak English tiba-tiba? Hari tu lah. Kau. Make sure korang ni eh. Ngucap kejap eh. Nanti. Semua asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dan bila nak start ni? Okey. Ni masih tengah raya ni. Siapa lambat minta maaf ni? Tak ada lah air dah. Air belum cium kaki hari lagi. Nak cium betul apa? Tapak yang tu. Tapak korang ni. Asal mami ya. Yang panas tu, panas. Hey, Daddy. Siapa lagi? Wajah cat. Kena lagi. Rampang tu. Wajar. Wait, dude. Team main semua lag. Alamak, AJ. Why best eh? Sorry. Habis lah. Habis, AJ. You are on my radar. Alamak. Aduh. Mati dah ni. Oh, dia pakai air habis lah. Alamak mati. Tak sengaja, minta ampun. AJ? Habis. Oh, dia ni nak matikan orang ni. Habislah. Hairil dah tunjuk belang. Mana tak apa-apa. Aduh. Baik tak ada. Reloading. Cover me. Lagi. Oh. Macam mana hidup selama tu? Jadi bunuh aku. Asyik. Guys. Oi. Aku rasa Dani kalau Dani kan kalau main dengan pro player dia terus jadi top. Apa dia? Ya tadi Muhammad terus sampai mati ke? Lag. Ha, nampak AJ pun kata lag. Yeah, apa dia ni? Aku nampak merah tu. Kanan ni kan? Nampak merah. Tapi tak boleh bunuh apa. Tak boleh bunuh apa. Aku bagi revenge untuk AJ. Acat bunuh AJ. lagi 10 je ni. While in the other universe. Hati. Oh. Dani bunuh kan? Apa ni nak sembunyi? Ha? Alah. Ya nak sembunyi lagi. Belakang.
Chopper. Nak pakai ke? Nak pakai. Ha, nak pakai. Alah. Thank you. Hey, no, no. Lain tu ah. Betul lag. Wah, apa ni alas stand ni lag lag lag. Boleh. So so tadi tadi kata tak nak tiru air dia kan. Ah, boleh. Selamat pagi, Tuyo. Daripada Tuyo Blue. Bye-bye. Assalamualaikum. Salam sejahtera.